Tarik dulu. Tarik dulu. Sudah. Boom. Oh, ada lampu kot. Oh, gila. Tak ada lampu depan ya. Ada lampu bawah ni. Oh, lampu bawah kan. Kita siap ni lampu ni kan. Lampu ni. Kalah di. Kalah di. Nampak ni. Safe mode. Silver.
Safe mode apa? Slow. Oh. Dia dah pergi. Ada. Safe mode je. Macam saya nak out. Dah.